membebaskan libur raya ni sebenarnya kalau kita lihat apa nama sudut undang-undang libur raya memang boleh kena saman. Kepada pengguna-pengguna basikal, kita kena faham undang-undang. Tempat yang tak boleh berbasikal, kita janganlah berbasikal. Kita kena hati undang-undang. Kalau kita tengok, salah satu contoh terbaik hari ini adalah wilayah persekutuan. Di Putrajaya, di mana wilayah persekutuan dan juga Putrajaya dilihat begitu mesra penunggang basikal. Mana ada laluan basikal dan sebagainya. Sepatutnya inilah salah satu cara untuk kedua-dua pihak duduk berbincang untuk mencari jalan penyelesaian. Dan saya yakin pihak PDRM pun bukannya tak mendengar suara penunggang-penunggang basikal, tetapi penunggang-penunggang basikal juga harus menghormati undang-undang untuk perkara ini tidak mendatangkan kemudaratan kepada selain daripada penunggang basikal. Bagi saya, it needs a win-win situation by both party. Perkara yang pertama, bagi saya penerangan jelas daripada pihak berkuasa. Apa yang perlu dibuat, kawasan mana yang boleh berbasikal, apa yang perlu ada di basikal, lucin, lampu, perlu pakai helmet. Jadi penerangan jelas harus diberikan untuk semua pihak faham. Bagi pihak yang tak yang protes kata tak bagi berbasikal dan sebagainya, mereka pun sebenarnya mereka mesti ada hobi. Saya sendiri seorang penunggang basikal yang tegar. Ketika saya kayu basikal daripada Kuala Lumpur sampai Kelangkawi, saya faham jika kalau berkayu basikal di highway akan kena saman dan ia merupakan kesalahan. Jadi apa saya buat dengan kawan-kawan saya? Saya kayu di jalan lama. Sampai juga Langkawi. Bagi saya adalah penerangan, penjelasan yang jelas kepada semua pihak dalam isu ini. Itu jalan yang pertama yang perlu dilakukan oleh kesemua pihak.